Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan 5 warga tempatan, 2 warga asing dan seorang pemastau tin tetap PR kerana disyaki menyogok penguat kuasa sebagai balasan bagi melindungi aktiviti perniagaan warga asing yang menggunakan lesen Alibaba di ibu negara. Kesemua suspek membabitkan 6 lelaki dan 2 wanita berusia lingkungan 30 hingga 50-an ditahan dalam operasi khas OPISTA dijalankan SPRM yang turut mendapat kerjasama daripada Dewan Bandaraya Kuala Lumpur pada 17 Julai. Operasi selama 3 jam bermula 11.30 minit pagi itu diadakan bersama pegawai dan anggota SPRM Kuala Lumpur serta DBKL yang turut mengeluarkan kompaun atas kesalahan dilakukan permis yang diperiksa. Tindakan diambil susulan penyerahan eksklusif media bermula 7 Jun lalu di muka depan bertajuk Wang Express dan satu lagi Alibaba Kebal yang disiarkan pada 16 Julai lalu mendedahkan warga asing mendominasi perniagaan di Lembah Klang dan berselindung di sebalik lesen warga tempatan. Antara permis yang diperiksa dalam operasi ini membabitkan permis yang menjalankan perniagaan kedai runcit, kedai pakaian, kedai aksesori telefon, kedai makan dan kedai gunting rambut. Menurut sumber hasil risikan yang dijalankan oleh bahagian perisikan SPRM sejak 6 bulan lalu mendapati kesemua suspek yang bertindak sebagai penjaga permis ini membayar sejumlah wang rasuah antara RM200 hingga RM1,000 kepada beberapa penguat kuasa pihak berkuasa tempatan bagi membolehkan aktiviti perniagaan mereka dapat berjalan tanpa dikenakan tindakan undang-undang. Sementara itu, pengarah Jabatan Penguat Kuasaan di BKL Muhammad Muzamil Jamaluddin berkata operasi ini dijalankan bersama dengan SPRM Kuala Lumpur bertujuan bagi mendapatkan maklumat serta mengenal pasti aktiviti perniagaan yang dimiliki atau dikendalikan oleh warga asing. Okay. Kita masuk 20 premis, 14 kompaun diberi atas menggajikan pekerja warga asing tanpa kebenaran. Itu tindakan pada hari ini.